What's up guys? Hari ni nak masak Nestum celup tepung. Bahan-bahannya lah bawang, Nestum 6 sudu tu. Lepas tu letak air panas, air garam. Air garam letak situ, lepas tu kacau hingga sebati. Lepas tu korang ambil air sejuk tau, air yang masak tu, air sejuk. So letak dekat situ, dekat tepung tadi lah. Lepas tu letak Nestum tu yang 6 sudu tu. Lepas tu letak bawang jangan lupa hiris. Lepas tu genyi bawang tu dekat tepung tu lah. Lepas tu kasih hancurkan kat situ lah. Lepas tu panaskan kuali, letak ni. Letak ni Nestum ni. Letak Nestum. Lepas tu letak lagi. What's up guys? Ni sos sikit. Benda simple, jangan diremeh-remehkan. Mudah. Assalamualaikum.